Check 1 tray. Well, this is Azza Lineage out of the Lineage family. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast with Ricardo and Ken from Sabah. This is Kinabalu Podcast. Right now, me I say the only good system is a sound. Baik, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh the 3rd Global Agritech Summit 2024. Come and join us this upcoming 8th and the 9th of October at Yep. Sabah International Convention Center, SICC, for an amazing event in a celebration with the future of agriculture. Ya, di sini Global Agritech 2024 ni akan memberikan anda all scope of angles to upscale opportunities in the future of making agriculture more profitable, more productive, more sustainable to the era of modernization sesuai mengikut cabang bidang peladangan anda. Yes, sir. Wow. Bukan itu saja. Di sepanjang 2 hari ini kita akan dihujani dengan conference, Q&A season, bual bicara daripada panel-panel terkemuka, negara khas buat hadirin dan hadirat yang hadir. Tidak lupa juga kita ada booth-booth yang padat dengan pameran serta knowledge yang tersedia oleh para peserta pameran di GATS 2024. Yep, correct. Selain itu juga kita ada showcase, demonstrasi dan peluang meluaskan networking kita antara satu pengusaha ke pengusaha yang lain. Jangan lepaskan peluang ini dengan mendaftar penyertaan sekarang juga. Untuk mengetahui lebih lanjut lagi, terus saja layari www.globalagritechsummit.com atau email mereka di info@globalagritechsummit.com, dan anda juga boleh direct WhatsApp mereka di 012 335 5067. Pangkis Ki Hoi. Dressed, see the way I sing it back at home and we're swinging. Sipping moonshine, standing as a top high. You say it sounds sexy and you love it when I'm talking in my tropical. Muli karena pataran yang rasu, sumara pola itu. Biru pagi pada hari panas, mulai kita memintang rawayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Kinabalu Podcast, the number 1 podcast di Sabah. Super legend. Betul. Bertemu kita di season yang baru. Season berapa Season ni? 16 Zal. 16. 16 dan kita last Julai kita sudah cecah the 4th years, which is kita masuk ke tahun ke-5 sudah podcasting di Kota Baru ni. Ya betul. Dan yang paling best kali ialah masa kita mula-mula tu dia ada orang mau pergi podcast kita. Betul, langsung. Kita panggil pun tidak kena layan. Ya. Kami ni setumpuk tai dulu. Tapi syukur alhamdulillah setelah kita bertungkus lumus setiap kali, setiap hari dan waktu, minggu dan minggu, bulan ke bulan. Hasil demi hasil. Betul. Kira kau pakai lirik kayak klik lah kan. Tahun ke tahun, dan akhirnya kita alhamdulillah kita adalah pencapaian-pencapaian yang kita boleh banggakan juga. Kita sampai juga di PJPEC, dipanggil oleh Keluar Sekejap bersama-sama dengan ramai barisan podcast terkemuka di negara dan juga Singapura. Betul. Dan Aku juga menangis. kita mencapai di dalam circle podcast scene di Singapura, which is syukur alhamdulillah. I still hope yang kita sudah mengalahi pendengar kita ni, mengalahi Singapura, sebab pendengar kita asalnya sebenarnya paling banyak Singaporeans. Yeah. I don't know how they can relate to this, but probably I just love you guys lah. Itu Yeah, saja. I love you all. I love you juga lah. Yeah. Cannot relate then just relate lah. Anyway, aku kasih pendek cerita. Yes. Kita ada guest hari ini. Yes, sir. Guest kita ini adalah impromptu 2 days ago. Kita telah berbual bicara. Kita ni bukan juga bilang selektif, tapi kita juga tidak juga mudah. Tidak juga semudah-mudah ingin membawa orang masuk sebenarnya. Betul. Satu, jadual kita compact. Kedua, kita punya niche market untuk pendengar ni adalah wajib at least kepada kesesuaian halwa halqum telinga lah. Betul. Asal aku cakap yang macam saintifik kau kuis. So hari ni kita dah bersembang sebelum ni dengan kita punya guest ni. Dia adalah ketua
Ketua Penerangan untuk satu parti. Kita cerita nanti parti apa nanti kemudian. Party? Parti sampai pagi. Well anyway, tapi dia ini adalah orang-orang yang berlandaskan ataupun berlatar belakangkan peladangan. Itu aku suka dengar lah. Itu yang penting. Itu yang penting. Dan begitu juga kesesuaian kepada sponsorship kita sekarang adalah Agritech ataupun Gates. Kita mempromosikan Agritech ini yang akan berlangsung pada 8 dan juga 9 Oktober ini. Ya, betul. Yang mana International Global Event ataupun Summit sebenarnya jarang-jarang berlaku. Dan saya rasa kita perlu panggil orang-orang Kota Marudu juga mengupkan mereka. Betul, Terutamanya dalam farming dan juga perladangan inilah. Yeah, man. Welcome to the studio. Assalamualaikum Mr. Rosli Haji Muhammad Ahmadani. Betul. Assalamualaikum, selamat datang to Kinabalu Podcast, bro. Ya, Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Suara dia macam suara podcaster. Macam apa tu? Radio DJ. By the way, kita sudah start record kata itu. Nasihat kan? Kau sudah tekan? Did I? You're supposed to. Belum tekan kah? Okay. Zat, dah apa? Kau Ken, kau tekan Ken? You go and check. Kau boleh keluar kan? So anyway, never mind. Sebab kita ada recording di TikTok, so kita ambil di TikTok dulu intro dia. Kita sambung di sana lah yang saki-baki. Belum, okay. Just record it, man. Just record it. So anyway, beginilah podcast santai ni. Betul. Jadi Mr. Rosli, saya terus terang, saya tidak kenal Rosli ni. Tapi bila dia cakap perladangan, saya sangat berminat. Sebab di Kota Marudu ni saya rasa macam mana Zal, apa yang ada di Kota Marudu, kita selalu berbicara pasal dia bual. Apa ada di Kota Marudu, kita pun dah tahu apa mau cakap. Ada, takkan kita cakap ada jagung statue Asyik-asyik jagung, statue ya jagung kan? Bukan kita pengeluar jagung terbesar di Sabah pun. So Tidakkah? Bukan. saya kau pancing kan. Pancing statistik. Anyway, Rosli, sekali lagi selamat datang. Kita mau cerita pasal background kau dulu. Boleh perkenalkan diri sedikit, bro? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Terima kasih untuk sesi podcast kali ini. Sama-sama. Terima kasih pada Ricardo, Faizal dan juga Kenny. Ya, trio ni. Jadi untuk itulah latar belakang saya asal dari Kota Marudu juga. Baik. Kampung Marah Sisim. Okay. Sekarang sudah 39 tahun. Alright. Bujang 3. Bujang 3. Okay. Faham? Bujang tiga. Baru satu Bujang. bini lah. Kira. Satu bini lah. Bini tengok kan ni dah. Okay. Siap kau bang nanti. Okay. Teruskan bro, teruskan. Okey, saya sebelum ni adalah coach untuk e-sport. Okay. PUBG, MLBB. Wow. Termasuk Valorant. Amazing. Wow. Dota player lah dulu. Oh really? Wow. Jadi tapi bila COVID balik sini Okay. dan jaga beliau Okay. dan baru start peladangan ni lebih kurang dalam 2 tahun 3 tahun lah. 3 tahun. So kau memang in full time doing coaching lah last time? E-sport coach. E-sports coach. Player dan PG coach. PG coaching. Yeah. 2 in 1 lah. Oh wow. Hebat. Pertama kali aku jumpa coach e-sport ni, serius deh. Ini saya mau tanya ni nanti ni. Oh ya, aku pun ada mau tanya. So now di Kota Marudu 2 tahun lebih dalam bidang perladangan. So Betul. basically kau punya source of income adalah daripada perladangan, betul? Betul. Baik. Boleh cerita sikit bro. Apa bidang perladangan yang kau ceburi? Sebenarnya sebelum ni kita start untuk tanam pisang Sabah. Pisang Okay. Sabah. Tapi bila saya tengok market pisang ni dia agak slow. Okay. Static. Dan satu hari saya pergi kursus untuk fertigasi punya Alright. di Kuala Pilah. Alright. Dan balik sini 2022 lah silap masa COVID. Balik sini terus saya start untuk buat jual cili, fertigasi cili. Okay. Ladak lah. Okay. Cili baras. Itulah, itu jadi kita punya sos. Okay. Alright bro. Masa kau balik tu, Okay. kau memang minat perladangan kah atau macam mana? Ataupun kau rasa macam alah tiada apa-apa ni, ada tanah bidang yang besar, baik aku kasih usaha atau macam mana? Sebab dari kecil memang hidup di hutan. Alright. Jadi benda tu tidak janggal lah. Kira bro ni kau orang hutan lah. Jadi Orang kampung. Orang kampung. Sama lah, kita semua orang kampung. Jadi bila saya sudah start tu tidak jadi kekok sebab saya tengok market untuk cili ni bagus. Okay. Macam mana bagus? Sebab dia punya market punya volatility tu, Okay. dia punya turun naik tu Okay. best bah. Dia tidak jatuh sangat, tapi dia ya maintaining in a good position lah. macam ni tahun. Okay. Harga peak dia paling tinggi RM119 per kilo. Sekilo. Yaps.
Dua Sekilo. bulan lepas kan. 2 bulan lepas, betul. Okey. Harga dia sampai 100 lebih sekilo. Hoi, patut kita dalam belada. Itulah Tapi kawan-kawan okey. bilang itu. Okey, so aku okey. Kau sudah terfikir ini in the future masa kau balik atau macam baru kau do your research atau macam mana? Pengalaman pertama tu saya round dulu sini, check dulu market, Okay, so you do your R&D lah. R&D lah. Okay. Tapi R&D tu terus pergi market. Okay. Maksudnya saya tanam dalam jumlah yang kecil untuk Okay. terung, timun, kacang bendi. Okay. Jual pergi restoran-restoran. Okay. Semua cakap, sorry bang, kami tidak beli ni sebab kami tidak perlu. Okay. Yang kacang bendi semua tu. Kacang bendi, ada yang perlu, ada yang tidak. Tak nak. Timun pun sama. Ataupun tidak dorang semua. ada supplier dorang sendiri. Mungkin lah, tapi Okay. saya rasa sebab dorang, walaupun kita letak harga murah kan, dorang tidak ambil juga. Jadi bila saya tanya, apa yang kamu rasa, apa yang kamu memang perlu? Perlukan. Kalau boleh bang lada. Wah. Jadi bila saya tengok Wah. dia punya market tu, semua cakap lada. Cili padi mahal bang, cili padi mahal. Okey, saya tanamlah. Oh, kita dapat data yang bagus ni. Di Kota Madu. Nah, Patut jagung di Kota Madu tukar lada lah. Okay, teruskan bro. Jadi bila saya tanam so itu kan, saya jual, ya memang alhamdulillah betul. Demand is there and Betul. keep repeat demand pun ada. Repeat demand. Bila saya post di Facebook lagi, siap kawan lagi di KK tanya, Maju, boleh ah. hantar sana kah? Huish. KK pun kurang. Okay, so kau start hantar PKK lah. Hantar lah. Masa pertama kali tanam tu macam mana besar yang kamu tanam? Berapa ekar? Yalah, berapa besar tanaman? Kecil je, 500 polybag. Oh, sekecil je 500 polybag. Banyak tu. 500. Itu kira Tapi itu paling kecil lah tu kan? So Itu orang bilang geli-geli lah betul. Wow. Kami dengar macam yang banyak tu. So kau 500 memang pokok lah. was it an advice to do in polybag instead of directly to the soil? Tahu macam mana? Dia ada pro and cons juga. Okay. Kalau kita gunakan yang macam kokopit, media Okay. kokopit ni kan, baja lah banyak. Kalau kita direct pergi organik punya, tapi dia lambat untuk keluar I hasil. see. Hasil betul. Tapi pokok dia tahan lama. Yang direct pergi Ya. Tanah organik tahan lama. Okay. 2 tahun pokok tu masih produce lah. kita boleh harvest lagi. Masih produce lah. Masih Tapi produce. kalau dalam polybag berapa lama? 9 bulan setahun. Oh, paling lama setahun. Kena tukar sebaru. Tapi production dia tinggi lah. Lagi laju. So you are still maintaining on polybag lah. Polybag dan juga organik dua-dua buat. Dua-dua lah. Dua-dua buat. I see. Kalau kita bandingkan dengan polybag dengan organik, macam mana perbezaan dia punya production dia? Okay, dari segi chemical ni, chemical dengan organik lah kita sebut gitu. Kalau dari segi chemical ni dia macam mana? Dia punya hasil tu lagi cepat. Tapi itulah kena laju lah. Kena laju. Dari segi dia punya hasil tu lagi banyak di situ. Tapi kos dia tinggi sebenarnya. Iyalah, Cost baja, di polybag. baja. Okay. Dengan dripper, dengan kita punya pump, dengan kita punya timer. Okay. Tapi bagus sebab kita punya pekerja kurang. Dia jadi macam industri 2.0 lah, lebih kurang. Macam Kita tidak perlu cangkul, kita tidak perlu apa semua. jauh juga pro and cons dia ni. Sangat jauh. Organic and polybag. Tapi ada, yalah. Tapi Kos dia, terutama kos lah. Okay. Ultimate question. Berapa besar kau punya ladang ni? Untuk sekarang Let's just talk about itu saja, cili saja. Ayalah. Kita cerita pasal cili. Okay. Sekarang ni dalam 3,000 lah, 3,000 pokok gitu. 3,000 sekali. Jadi berapa pekerja kau sekarang? 3,000 pokok atau buat sendiri? 2 orang. Saya dengan dia. Paham lah tu. Itu sih. Saya dengan si dia lah. So kita siram guna IoT, smart farming punya kan. iya kan, betul. Ada labor apa semua. Wah, aku betul-betul new dalam ni bidang sebenarnya. So aku terus terang Azal. Doa macam aku macam mau datang lah, mau tengok lah. Ya, aku pun macam kita boleh. datang. Boleh Kan. melawat Kita buat konten sana. buat konten Oh, sana. kita pun ke sana. Sebab bukan apa, aku terus terang terus terang lah di sini. Okay. Aku nak pernah minat yang kutur-kutur dulu. Ya. Zaman aku dulu aku mau yang blue tie shit. Aku mesti mau yang aircon shit. Dalam zaman aku dulu White collar job lah. ya. White collar job lah. So Benci kutur-kutur lah. iya nak mau lah kutur-kutur kuku ni. Aku ada skeptikal. Aku terus terang aku Sumbung nama. Sorry. dah juga aku sombong lah. Tapi aku skeptikal. Okay. Aku rasa macam yang tidak memberikan banyak selebih yang dalam office ni banyak. Itu aku punya mentality dulu, which is aku totally wrong lah, 360 degree wrong. Betul. Tapi kan, sorry ya. Sekarang saya pun sendiri
tangan dulu kotor. Sekarang petani ini tidak. Yalah, sebab kamu guna teknologi yang moden. Dia 3.0 sudah. Another level. Wow. Actually betul. Memang industri 3.0 sudah kan. Sekarang Mana orang tahu dia begini-gini tapi jual Jual lada. Outlook macam tauke. macam ustaz pun ada juga. Oh Aku iya, tengok. betul. Ada kawan Alhamdulillah. di Semenanjung kan. Dorang siram lada pakai siap dengan mana lagi? Apa attire macam pergi office. Wow. So tekan Swiss ya. Oh ya. Datang dengan Swiss. Yalah betul. Lepas tu ada timer lagi. Dia berhenti sendiri. Tinggal siap mana sumbat nanti. Gitu. Wow. Wah. So itu yang kamu apply sekarang lah. Okay. Ultimate question lagi Zal. Okay. 5,000 pokok kan? Ya. 5,000 pokok lada ni. Aha. Berapa production kau buat dalam, macam mana kiraan kamu? Minggu-mingguan ke atau bulan? Let's say bulan lah. Your average income per month. Output lah kan. Ya. Kita supaya kita menyemarakkan pendengar-pendengar kita ni. Supaya dorang pun orang bilang bersemangat kan. Daripada diam-diam tidur. Dia belum sampai 5,000, baru 3,000 lah. 3,000 okey 3,000. Okay. Yang itu ada dah lah sikit. Saya faham kenapa dia begitu. So, dia ikut harga semasa kan. Kalau masa Betul. harga dia tengah peak macam 100 lebih itu kan. Betul. Mandi duit lah. Tapi kalau sekarang dia turun sekarang ni kan. Market sekarang agak rendah. Tapi so macam gitu. Tapi volatility dia tidak bilang drop, dia akan sustain tapi dia akan naik tapi Dia gitu drop kejap je dok. Ya. Lada ni Macam sekejap sekarang- je dia drop. Sekarang Lepas tu harga 35 per kg sekarang. Berapa? 35 per kg. 35 per kg. Wih, jauh dia drop daripada 100 lebih per kg tu last time. Ya. Sebab masa dia naik yang 100 lebih itu kan, semua lada tidak menjadi masa tu. Betul. Oh, I bukan see. musim dia. Cuaca terlalu panas. Saya tahu pasal lada ni. Saya tahu pasal lada ni. Dok Sab, wife aku buat sambal minggu-minggu kan. Ya. So, aku akan tahu harga lada tu. Oh, ya aku mesti mau dapatkan bukan lada mencari yang Fazal. termurah juga. Oh, kau punya wife masih buat tambal kan? Masih lagi. Sedap tambal si Fazal betul. Bila boleh. Jadi sudah dapat dengan boleh sudah kontak-kontak dia. Wow, amazing ah. Aku okay. Yang boleh lah tu kita let's say figure lah. Okay. 4 figure, 5 figure, 6 figure. 7 figure. Oh wow. Okay lah, kita pernah yang waktu Okay. peak tu. Masa peak tu lah. Harga 90 saya dapat. Okay. Yang 100 lebih nak sempat. Okay. Kita dapat jual 200 kg. Nah, darab lah 90. Darab lah. Darab lah. Wow. Coba darab. Terus aku darab po. Darab dulu. Aku ni 90 matematik kali berapa? 9 kali 2, 18. 18K. 18 ringgit lah. 18 ringgit ke? Ya, gitulah. Ya, sebab tadi di luar saya sudah darab. Kau Cina, kau nak pakai darab? Skeptical lah. Kira gerak-gerak tangan macam ada sempoa lah di tangan kanan. Sial. Yeah, well. Setir- Wow, this is something new and something for aku rasa especially anak-anak muda lah. Betul. Yang perlu tahu ni instead kau goyang-goyang di TikTok. Betul. Nah, tidak salah. No harm. Kalau kamu Okay. making content creating, why not? Betul. But kalau kamu ada ladang di rumah di Kota Marudu Jangan di mana-mana, sia-siakan. jangan sia-siakan. Why not, man? Ya, man. Dan saya ada soalan nih. Okay. Untuk memulakan bisnes macam gini ni lah, dia ada macam minimum kebesaran tanah kah yang kau perlu Keluasan lah. kebesaran lah, keluasan lah. Okay. Macam saya ada satu tanah lot lah di sebelah rumah. Contohnya adalah kan. Ya. Satu lot 100 kali 100 kaki tu boleh ke tu? Boleh? Boleh ya? Boleh. Sebab Berapa beg dia boleh guna muat? polybag ya kan. Siapa berapa beg boleh muat? Sebab dia boleh rapat tu kan. Kalau 100 kali 100 tu 500 ke 800 polybag boleh buat. Wow. Betul. Cuti tanpa gaji 3 bulan. Awal. Yalah. Siapa mau kasih? Oh yalah, lepas balik kau boleh usaha lah kalau mau. Boleh. Timer lagi. Ya. Dripper lagi. Ya, automatic shower. Lepas tu pakai solar lagi. Kan? Why not? Kan? I mean kita teknologi baru buat sekarang. Betul. Ya. If we macam tarik balik lah, pergi apa jenis type of farming ni, macam bro kau dah mention apa tu, fertigasi kah? Oh, Fertigation. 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 Boleh explain kah what is fertigation? Dia sebenarnya dia fertilizer, Okay. irrigation. Okay. So kita ada dua tangki, baja A dengan baja B. Okay. Kita drip ke pokok tu. Okay. Oh. Kita boleh bagi dia baja sekali sehari itu 5 kali. So dia akan drip titik.
Okay. 2 jam kita akan drip. Okay. So kita tidak perlu sudah siram. Dan baja dia ada isi, kita boleh kontrol. So dia macam 2-in-1 lah. pH tanah kita boleh kontrol. So air dengan baja sekali lah. Air dengan baja sekali. So anda pakai siram. Dia bersiram kan. Wah. Okay. Itu kelebihan dia lah. Banyak kamu punya soalan. Okay, bro, masa kau tahu semua knowledge everything dalam masa 2 tahun, banyak inputs, banyak yang pengalaman yang kau lalui sepanjang kau 2 tahun dalam ni bisnes. Adakah kau pergi, I mean you did your R&D, tapi adakah kau pergi macam kursus-kursus yang dianjurkan di kerajaan ke, peladangan ke, adakah kau pergi kursus-kursus gitu, ataupun kau DIY YouTube man? Tidak. Okay. Saya start dengan kursus lah. Dan sampai sekarang pun saya spend masa untuk setiap minggu, setiap bulan tu pergi. Walaupun sudah tahu. Okay. So recharge dan juga refresh. Balik. So pada teknologi baru macam IoT, smart farming kan. Okay. And also networking, market kita kan. Yeah. Ilmu menanam dan menjual lain. Betul. So kena carilah benda tu. So apa yang bagusnya saya sentiasa dapat tu new info untuk implement dalam macam punya site lah. kau punya site. So okay. Betul lah. Do you do social media for your business? Dah, tapi bila sudah sampai sekarang ni kurang sikit sebab saya kena layan yang ada satu customer yang setiap minggu dia minta 500 kg. Okay. So, Kira ada regular customer sekarang lah kan. Tidak dapat untuk kasih Okay. promote sudah sana. I see. Begitu. Tapi still buat lah. Okay. Kau rasa kau perlu hire somebody lah. Because kalau by doing so kau boleh export sudah. Betul Kan? Ada permintaan dari luar sudah. Tapi ni pun dia ada macam every week Every week sudah 500 kg. Oh itu sudah yang confirm lah kan. 500 kg setiap bulan. Tapi saya belum boleh supply lah sekarang. I see. Cuma kita tengah ni lah, masih dalam fasa mau pergi MOU tu. Okay. InsyaAllah Selepas Grand Sejati Madani ni lulus. Kita doakan yang terbaik. Ya, amin, Why not? Aku balik pergi belakang sikit bro. Aku mau tanya kau zaman kau dulu. Sebab aku tengok by talking to you, converse with you, I can tell that kau ni macam very person who like to learn something new. In school dulu kau begitu kah? Adakah kau sebab kita banyak risk taker lah ni kan. Waktu study pun dulu buat bisnes, buat itu, buat bisnes ini kau macam-macam. memang minat bisnes lah. Memang sangat minat bisnes. Wow. Sebab membesar, lahir dan membesar di pasar malam. Jadi itu DNA itu terbentuk lah. Wah, dari pasar malam. Tidak memilih untuk government sector bukan sebab tapi memang suka sangat dengan challenge. I see. Explore. Kau punya background untuk if I can, berapa boleh muat, berapa polybag. saya sebenarnya mau tanya pasal Bani. Tadi lagi. Tanya. In between harvest tu berapa lama begitu. Tapi kita ikut dulu lah. Ikut the flow dulu. Saluran lah. If you don't mind bro, kau punya education ni macam mana dari secondary school? Ya, kau budak nomor 1, kau budak pandai kah di kelas atau tidak? Kau ikut debate kah lah maksudnya? Pengawas lah kan je. Tapi sebelum dia jawab saya bagi tahu lah. Okay. Dia ni kau punya junior lah. Okay. Dan dia antara pelajar cemerlang SMK Tandik juga. Kau tengok tu. Betul. Dan dia ni juga pelajar yang sangat berdisiplin di sekolah dulu. Wow. Dia pengawas. Saya kenal sebab pengawas ni semua orang kenal. Okay. Saya kenal dia sebab saya rapat dengan kakak dia. Okay. Kakak dia best friend saya punya wife. Okay. Oh, I see. Saya kenal dia memang budak baik. Kau dah bully dia lah. Sebab best friend wife kau kan. Itu satu. Yang kedua lagi, tiada peluang mau bully sebab budak baik. Dan budak cemerlang. Wow. Buat pengetahuan, ini bukan kipas saja, memang budak cemerlang di SMK Tandik. Bukan jilat pantat. Reality ya. Wow. Reality dia memang budak ya. Kau tengok. Merah sudah mukanya. Orang yang merendah diri dah pernah akan cakap, ya dulu saya nomor 1. Tidak bang. Saya tahu dia tidak akan cakap, jadi aku terus potong lah. Okay. Perangai dia tidak akan cakap semua tu. Good friend. That is a good friend lah. Faizal is an example of a good friend. Yeah. Okay, tadi kau tahu pasal dia kan, aku tanya pasal Faizal dulu.
Itu tidak perlu. Dia dulu nakal kan. Dah jangan. Aku nakal dulu. Okay, bro, berbalik kepada kau suka bisnes. Kau bilang family berniaga di pasar malam. Lepas tu kau memang ada business minded dari dulu. What is your first business venture yang kau venture lah? Yeah. Yang masa study lah kan. Ya. Yang first yang kau sudah try making money lah kira. Okay. Doesn't care dia flop ataupun tidak, but Okay, apa? masa di Matrix lah kita jual sigup lah kan. Kau tengok masa Matrix. I mean it's Aku di not. maktab dulu nak jual sigup. Saya boleh relate. Sebab dulu di KML Kau jual Maggi. bukan, aku jual CD. Hold on. CD movie. Saya ingat Movie CD yang apa? itu. Movie lah. Bahaya kau Ken. Kau ni Ken. Hollywood. Okay. Bilik sebelah jual sigup. Okay. So aku rasa banyak orang macam kebanyakan kita ini sebenarnya minat bisnes. Betul. Yeah. Tak kira apa profession kau minat dalam blue collar t-shirt ataupun apa, tapi kau still ada dalam jiwa kau mesti minat dalam bisnes. Sebab kau always believe yang orang bilang yang relax cerita pasal bisnes and all. Yeah. Cuma they just don't know and tiada garis panduan yang betul dan tidak tahu tu hala tuju lah. Betul. Dan terutama dari segi farming. Betul. Ya. So kita akan berehat dulu. Kita akan sambung ni kedua. Ini aku mau cerita pasal game pula di part yang kedua. Yes, So man. kita berehat dulu dan kita try jawab apa yang ada di TikTok nanti. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh the Third Global Agritech Summit 2024. Yes, you should come and join us this upcoming 8th and the 9th of October at Sabah International Convention Center, SICC. Yeah. For an amazing event in celebration with the future of agriculture. Di Global Agritech 2024 ni akan memberikan anda all scope of angles to upskills opportunities in the future of making agriculture more profitable, more productive, more sustainable to the era of modernization sesuai mengikut cabang bidang peladangan anda. Wah, dah. Jadi bukan itu je. Di sepanjang 2 hari ini juga kita akan dihujani dengan conference, Q&A season, bual bicara daripada panel-panel terkemuka. Lepas tu atau hadirin dan hadirat yang hadir lah semua tu. Tidak juga kita lupa dengan booth-booth yang ada di sana, pameran-pameran semua ada sana lah. Betul. Dan boleh yang disertai oleh peserta-peserta pameran pada masa tu lah. Selain itu juga kita ada showcase, demonstrasi dan peluang meluaskan networking kita antara satu pengusaha ke pengusahaan yang lain. Yap. Jangan lepaskan peluang ini dengan mendaftar penyertaan anda sekarang, dan untuk mengetahui lebih lanjut lagi, terus saja layari www.globalagritechsummit.com atau email mereka di info@globalagritechsummit.com, dan anda juga boleh direct WhatsApp mereka di 012-335-5067. Ya. Jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini. Hai guys, saya Razak. So korang sekarang sedang mendengar Kinabalu Podcast nombor 1 di Sabah.